Hai semua, Assalamualaikum. Hari ni Syaz masak nasi biryani. Jom tengok macam mana Syaz buat, okey? Okey, ni bahan-bahan untuk buat nasi biryani. Boleh tengok dekat ruangan description dekat bawah video untuk lihat senarai bahan-bahan. Kalau ada minyak sapi boleh guna minyak sapi ya. Syaz ada minyak sapi, Syaz guna butter. Boleh je, tak ada masalah. Kita cairkan dulu. Lepas tu masukkan bunga lawang, buah pelaga, kulit kayu manis dengan cengkeh, daun pandan. Kemudian masukkan bahan-bahan yang kita mayang tadi. Kita tumis sampai bawang merah ni kuning. Okay, nampak bawang tu dah kuning-kuning. Perlahankan api. Kita boleh masukkan rempah biryani. Boleh pakai brand apa-apa pun. 2 sudu besar. Syaz masak ni untuk 6 pot beras. Pot ni, pot beras 800 gram beras basmati. Beras basmati tu basuh bersih-bersih. Lepas tu rendam dalam setengah jam. Okay, beras dah ditos. Masukkan. Kita masukkan dalam periuk nasi. Ini ada 1 liter air ataupun 6 pot. Sama sukatan dengan beras. Sekarang kita masukkan susu cair setengah cawan. Garam 1 sudu kecil, 2 sudu kecil. Serbuk pati ayam 1 sudu kecil. Kacau dulu. Okey, dah kacau, kita tutupkan. Lepas tu kita masak. Nasi kita dah masak Wow, harum baunya. Nak bagi cantik, kita letak sedikit pewarna kuning telur. Tak sikit. Tak sikit air. Dan kita titiskan. Kita dah letak pewarna, lepas tu kita tutup balik, kita tunggu 5 minit. Lepas tu baru kita kacau, okey? Okey, setelah 5 minit kita kacau keluarkan dulu. Harum bau nasi ni, semerbak. Okey, nasi biryani kita dah siap. Dah siap dah nasi biryani. Tengok. Syaz nak makan ya. Jemput. Ini daging. Kuahnya dah pekat. Bau sedap. Bismillah. Nasi lembut. Daging empuk.
Siapa nak makan dengan sos ni? Korang cuba sendiri dekat rumah, okey? Jemput makan. Daging ni taklah banyak urat dia. Tapi kalau ada urat pun dia dah jadi lembut. Saya suka juga lembik-lembik tu. Ingat nak goreng papa dem tapi malas. Satu lagi. Betul sedap ya. Syaz nak sambung makan, korang pergi masak sendiri, okey? Nasi biryani ni sedap, best. Okey, terima kasih tengok video Syaz. Bye.